Ni saya anggap semua begini tau. Saya ajar daripada awal. Daripada awal. Kalau orang yang dah mahir, dia memang dah tahu dah nak jahit ni macam mana. So saya anggap semua beginners mudah untuk orang baru untuk belajar. Okay. Jadi first kali kita ambil needle ataupun dia punya garis tengah ni. Garis tengah dat. Kita lipat macam ni dan kita tinggal jahit saja. Kalau anda beginner, anda kena peniti lah. Kalau saya, saya peniti kat atas ni je. Kadang-kadang ada orang tak peniti langsung pun sebab dia dah memang mahir jahit. Okay, kita jahit terus pergi ke peniti yang kita dah peniti tadi tu. Sekejap, saya perlukan sweeper. Kita bagi. Alamaklumlah, sniper ni dia tumpul. Jadi dia kena snip banyak-banyak kali. Okey, ni saya dah jahit, nampak eh? Pastikan masa anda jahit dat ni lurus. Jangan terbengkok ke apa-apa tau. Kalau anda takut nak jahit lurus ni sebab anda mungkin tak mahir untuk mesin laju ke apa ke kan, anda boleh kapur dulu. Garis, kapur, lepas tu barulah anda jahit ikut garis yang anda dah garis tu. Kalau macam saya tinggal jahit je. Okey, so saya nak jahit dat lagi sebelah. Mula-mula anda tinggal jahit dat sahaja. Komplikkan jahit satu, satu, satu. Maksudnya, okey, dat, dat dia dulu semua. Lepas tu kalau nak cantum sisi, cantum sisi dia semua. Jadi kat situ dah mudah. Kalau anda ada apa-apa soalan, anda boleh komen dekat bawah supaya saya boleh jawab soalan anda dan Cikgu Amin boleh bacakan soalan anda. Bukan nak bagi tanya, Sarah Abdul Rani, lisu, yeah? Dat dan pleat adakah nama benda yang sama? Lisu dan dat adalah benda yang sama, pleat adalah benda yang berbeza. Oh, okey, faham. Okey, sebab apa? Sebab lisu dalam bahasa Melayu, dat dalam bahasa Inggeris. Hmm. Kalau pleat adalah lipatan. Kalau ini adalah gedes, kedutan. Hmm. Ha, dia istilah bahasa Melayu dengan bahasa Inggeris je kadang-kadang kita terkonfus. Sebenarnya baju kebaya, dalam baju kebaya, baju peplum. Peplum kan? Blouse peplum kan? Betul. So, semua kita nak buat blouse peplum. Apa yang susahnya blouse peplum selain daripada bukaan bawah tu je? Itu satu. Yang keduanya bahagian pinggang dia. Pinggang dia kalau dekat bahagian pinggang tu anda tak turunkan, dia ada garisan yang anda kena turunkan sebab kita punya labuh pinggang hadapan dengan labuh pinggang belakang tu berbeza ya ukuran dia. Sebab tu kalau anda dapatkan pola kami, anda akan perasan, eh, kenapa garisan pinggang badan hadapan ni macam labuh sikit? Kenapa badan depan, badan belakang ni macam kurang eh? Dia memang macam tu. Sebab bahagian hadapan, sebelum kita nak sampai ke pinggang tu, kita ada melintasi dada. Okay. Jadi, kita akan belajar lah bahagian tu. Betul. Okay, kita akan belajar sekali lagi jahit peplum. So, kita akan jahit bawah tu juga. Hari ni kita buat apa je? Ini kita akan jahit dat, cantum sisi. Saya akan... baju perempuan ni tak banyak sangat pun nak kena settlekan. Cuma saya akan cantum badan hadapan semua sekali kecuali lengan dan juga dad. Kecuali lengan dan zip belakang. Lepas tu kita saya akan cerita sikit pasal pola tu. Apa perbezaan badan hadapan dengan badan belakang? Kiranya peplum ni jahit tak hari ni? Peplum jahit? Okey, menarik. So kita tengok peplum akan dijahit sekejap lagi. Anda tolong kami tekan button share. Kita panggil lagi sahabat kita yang lain, okey? Ya. Ha! Ada perkongsian dari cikgu akan datang.